saya cut daripada power supply yang lama. Hello guys, hari ni saya ada dapat satu desktop. Okay, CPU ni dia ada power, semuanya macam ok. Saya nak tunjuk apa masalah pada CPU ni. Check on. Okay, kipas semua pusing. Nampak ni ada power, tapi ni tak nyala. Monitor pun tak ada display. Okay. Tapi apa yang saya perasan ialah kipas dia ni dia pusing full speed. Dari apa yang saya tahu, kalau full speed ni dia ada masalah dengan power supply dia ni. Cabut kabel dia. Ada dua sini. Satu. Okay, saya letak dulu. Kita nak test dengan power supply yang baru. Okay, ni ada power supply baru. Power supply ni murah je. Ni tak berapa sesuai untuk kegunaan berat-berat, lebih pada kegunaan untuk office. Ini 500 watt, tapi biasa kalau yang murah-murah ni 500 watt ni display je lah. Dia punya true watt dia kita tak tahu. Biasa kalau yang murah-murah ni true watt dia rendah. Kalau untuk heavy game, kita kena cari power supply yang branded lah. Branded 500 watt ke atas. Harga pun mungkin dalam 100 ke atas. Ini murah je ni. Ni dalam RM50. Okay, kalau kita tengok yang asal ni 20 pin. Yang baru beli ni 24 pin. Sebenarnya motherboard ni menggunakan 24 pin. Okay, kalau kita tengok ni ialah 24 pin. Ini ialah power supply ni bukan yang asal lah, ataupun motherboard ni bukan yang asal. Dia dah gunakan motherboard baru tapi guna karkas lama. Boleh guna, kalau guna 20 pin masuk pada 24 pin boleh guna, tapi tak boleh guna untuk kegunaan berat. Kalau guna 20 pin masuk 24 pin, tak tahu berapa lama dia boleh rosak. Okay, saya nak test dengan power supply yang baru. Satu pergi sini, satu lagi. 4 pin 12 volt ni. Okay, sekarang saya on switch. Nampak PC terus on. Display pun ada. Tengok kipas dia, tak seperti yang tadi kita tengok full speed. Sekarang dia pusing ikut limit. Maknanya ok lah ni. Tengok depan pun ada power. Ok, saya on, saya off.
Okay, sekarang ni ada masalah. Ini desktop lama, dia pakai konektor pun konektor lama, pakai power, guna yang lama punya konektor. Sekarang power supply ni cuma ada satu je konektor yang lama macam ni. Jadi saya kena modify satu kabel ni supaya dapat dua konektor, satu untuk hard disk, satu untuk CD-ROM. Ni saya cut daripada power supply yang lama. Okey, ini tadi saya dah siap cantumkan. Sekarang dah ada konektor yang macam ni. Okey, ini saya letak pada CD-ROM drive. Ini pergi ke floppy drive. Saya tak tahulah dia ada pakai lagi ke tak floppy drive. Nampak tak kemas. Keluarkan dulu. Ini pergi ke sini. Untuk hard disk saya gunakan zip tie. Okey, dah siap on balik. Okey, siap.